Okey, assalamualaikum dan selamat pagi. Okey, cikgu present dulu. Nampak tak ni? Nampak. Nampak eh? Okey, kalau tak faham terus respon eh, tanya eh. Okey. Hari ini kita sambung dengan operasi set semalam persilangan. Okey, cikgu ulang kaji balik yang semalam. Okey, bila sebut persilangan. Okey, bila sebut persilangan. Okey, persilangan tu maksudnya adalah menggunakan simbol apa kalau persilangan? Ni kan. So kalau A persilangan B, kalau cikgu nyatakan dalam gambar rajah, ini set A, ini set B, yang mana persilangan? Persilangan ni maksudnya adalah kawasan atau nombor yang sama. Macam mana kita nak tahu kawasan atau nombor yang sama? Hari tu cikgu dah terangkan sebelum PKP kan? Iaitu kita nomborkan kawasan. Kita nomborkan kawasan. Satu, dua, tiga. So, A adalah satu dan dua. Kan? B adalah kawasan mana? Kawasan ni. Kawasan tu. Dua dan tiga. Apa maksud A persilangan B? A persilangan B adalah kawasan yang sama nombornya. So nombor berapa? Nombor 2 kan? Maka yang kita nak adalah nombor 2. Jadi buat apa dengan nombor 2? Kita lorek kawasan nombor 2. Ini adalah kawasan A persilangan B. Itu kalau melibatkan gambar rajah. Kalau melibatkan unsur, contoh cikgu bagi A adalah nombor 1, 2, 3, 4, 5. B pula adalah set nombor ganjil. So bila nombor ganjil, nombor apa? Nombor ganjil, nombor apa? Nombor 1, nombor 3, nombor 5, nombor 7, nombor 9, nombor 11 dan seterusnya. Yeah. So kalau cikgu nak A persilangan B, maksudnya antara A, antara A dan B, kita buat apa? Kita ambil unsur yang sama atau benda yang sama, nombor yang sama. So nombor apa yang sama, unsur yang sama? Nombor 1, 3, nombor 3 lagi? 5. 5. So jawapan kita kat sini tulis 1, 3, 5. 5. Itu yang kita belajar semalam kan? Okey. So yang ni faham kan? Faham. Semalam faham. Okey, hari ni kita masuk pelengkap. Kita masuk pelengkap. Okey, dia ada 3. Persilangan, pelengkap, kesatuan. Hari ni kita habiskan pelengkap dengan kesatuan. So kita habis. Okey, habis. So ada 3 benda. Okey, hari ni kita masuk pelengkap dengan kesatuan. Yang semalam yang cikgu bagi kat YouTube tu yang ini, persilangan. Kan? Yang ni cikgu rasa awak dah faham tadi, cikgu dah terang sikit-sikit. Okey. So yang ni pula. Apa itu pelengkap? Pelengkap ialah satu set yang mengandungi semua unsur dalam set semesta. Apa maksud set semesta? Set semesta simbol ni. Maksudnya set semesta ni adalah semua unsur yang ada
dalam suatu set. Semua unsur yang ada dalam suatu set, itu kita panggil set semesta. Kalau macam kalau cikgu sebut set semesta 4 AK. So maksudnya apa? Semualah set semesta 4 AK apa? Pelajar, semua pelajar, semua guru, semua meja, semua kerusi dan lain-lain yang ada dalam 4 AK itu adalah set semesta dia. Semua. Maksudnya kalau kat kita kat dunia ni, bumi tu adalah set semesta. Semesta kan? Semesta. Awak belajar sains. Semesta tu bumi kan? Semua. Semua apa yang ada kat bumi tu, kita panggil set semesta. Okay. Yang bukan unsur dalam persilangan set A dan B. Contoh. Cikgu terangkan. Contoh. Contoh. Kalau cikgu bagi set semesta. Oh, tak nampak sekejap. Set semesta adalah nombor 1 hingga nombor 10. Dia bagi macam tu. Maksudnya set semesta apa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Itu semua adalah set semesta. Set A adalah nombor 2, 4, 6, 8, 10. Apa maksud set pelengkap? Dia simbol dia A tanda ni. Itu kita dah belajar kan? A prime. Apa maksud pelengkap? Pelengkap maksudnya selain daripada A. Kita tak nak A. Maksudnya kita tak nak nombor ni. So maksudnya kalau dalam set semesta, kita tak nak nombor 2, kita tak nak nombor 4, kita tak nak nombor 6. Kita tak nak nombor 8, kita tak nak nombor 10. Yang kita nak apa jawapan kita? Satu. Selain daripada yang cikgu highlight warna kuning. So nombor berapa? Satu. Tiga. Lima. Enam. Enam cikgu dah highlight kuning tu. Tujuh. Sembilan. Inilah pelengkap bagi set A. Maksudnya kalau set A tu kita bagi unsur lain, kita tak nak yang tu. Okay. So kalau kita lukis dalam gambar rajah, ini set semesta, ini set A. Kan? Jadi yang kita nak lorek mana? Yang luar kawasan A. Set pelengkap dia ni. Luar A. Ini kita panggil set semesta, set pelengkap. Maksudnya di luar kawasan A. Faham? Contoh. Contoh tadi cikgu bagi lagi satu. Sekarang ni berkaitan dengan yang ni kan. Cikgu drag soalan ni. Yang ini cikgu drag ke sini. Okey, tadi dah dapat A kan. Ni tengok yang ni. Sekarang cikgu tambah pula. Cikgu bagi set B. Set B adalah 2, 6, 8. So cikgu nak cari A persilangan B tapi ada pelengkap. Nampak? Cikgu nak A persilangan B pelengkap. So langkah pertama awak kena buat apa? Awak kena cari yang dalam kurungan. Ingat tak hari tu cikgu kata kalau awak nak lorek set atau apa-apa mesti selesaikan yang dalam kurungan dulu. So maksudnya langkah pertama awak kena cari apa? Cari A persilangan B. Apa maksud persilangan semalam? Apa maksud ni? Apa maksud simbol ni? Semalam. Apa maksud simbol tu tadi? Ni, simbol ni. Apa maksudnya? Nombor. Benda yang? Nombor yang? Sama. Nombor yang sama kan? Nombor yang sama. So sekarang, tengok yang ini. Tengok yang cikgu tanda right ni. Dengan yang ini. Antara A dan B, nombor apa yang sama? 2, 6, 8. Ni kan. 2, kat situ. 6. Satu lagi. Dah? 8. Jadi A persilangan B adalah 2, 6, 8. Tapi soalan bukan nak tu. Soalan nak apa? A persilangan B pelengkap. Apa maksud pelengkap?
Apa maksud pelengkap tadi? Nombor yang sama. Bukan. Pelengkap ni, simbol ni. Nombor lain. Ah, selain. Tak nampak eh. Cik sangat sabar. Cikgu tukar colour. Sabar sikit. Okay. Maksudnya, kalau yang ini, maksudnya adalah selain dari 268 lah. Yang ada kat mana? Yang ada dalam set semester. Yang ada dalam set semester. Set semester tadi nombor 1 hingga 10 kan? Tapi kita tak nak 268. So maksudnya yang kita nak 1, 3, 3, 5, 4. Betul. 5 lagi. 6 dah ada kat sini. 7, 8 dah ada kat sini. 9, 10. Maksud pelengkap ni maksudnya yang melengkapkan jawapan. Tu maksud pelengkap. Okay. Nak bagi awak faham, kita tengok latihan dulu. Kita tengok latihan ni. Cikgu besarkan sikit. Okay, perbincangan yang pertama. Okay. Set semester. Maksudnya set semester ni adalah semua. Semua orang dalam kelas, ada siapa dalam kelas? Ada Ali, ada Abu, ada Amoy, ada Andy, ada Aliza, ada Aznora. Okey, dalam kumpulan A ada Ali, Andy, Aznora. Dalam kumpulan B ada siapa? Amoy, Andy, Aznora. Dalam kumpulan C ada Aliza, Abu, Andy. Sekarang soalan nak apa? Cari A persilangan B, tapi kat sini nampak ada apa tu? Lengkap. Ada pelengkap. Cikgu kata bila ada kurungan kena buat apa dulu? Yang dalam kurungan dulu. So awak kena cari apa dulu? A persilangan B. Apa maksud A persilangan B? Nombor yang sama. Yang sama. Yang sama antara A dan B. Siapa yang sama antara A dan B? Orang yang sama dalam A dan B siapa? Andy dengan Aznora. Andy dengan Aznora. So kita tulis dulu kat sini jawapan dia. Andy Aznora. Tapi dia nak apa? Dia nak A persilangan B pelengkap. Apa maksud pelengkap tadi? Selain daripada yang kita dah cari, selain daripada yang ini. Selain daripada Andy dan Aznora yang ada dalam set semester, yang ada dalam ni. So maksudnya Andy dengan Aznora ni kita tak nak dah. Yang tinggal siapa? Ali. Abu. Amoy. Aliza. Tu maksud dia. Faham? Faham eh? Okay. Kita buat pula yang soalan B. Okay, cikgu padam dulu yang ni. Cikgu padam dulu. Okay. Okay, sekarang kita buat C pula. Sekarang dia nak A persilangan C, tapi ada apa? Ada simbol pelengkap. So kena buat mana? Yang cikgu highlight kuning dulu kan? Maksudnya A dengan C. A dengan C maksudnya kena cari yang sama. Sama. So siapa yang sama? Ada tak? Andy. Andy. Ni kan? So kita tulis dulu kat situ. Andy. Tapi dia nak apa? Dia nak pelengkap. Maksud pelengkap, kita tak nak dekat set semester ni, kita tak nak Andy. Ada Andy tak kat set semester? Ada kan ni? Ya. Kita tak nak Andy. So yang tinggal siapa? Ali. Amoy. Abu. Amoy. Aliza. Satu lagi? Aznora. Aznora.
Okey, setakat ni. Faham? Faham. Faham eh? Berapa orang dalam ni dah? Macam mana saya nak tengok. Okey, tak apa. Okey, yang ke C. Kita buat dulu nanti. Awak dah habis kelas ni. Benda ni cikgu ambil dekat modul impak. So, habis kelas ni nanti kamu buat balik dekat modul impak eh. Okey. Okay. Okay, so yang seterusnya dia nak apa? B persilangan C tapi pelengkap. Ada simbol apa? Pelengkap. Cikgu highlight biru tu. So langkah pertama, sekarang korang yang buat. Langkah pertama kena cari apa dulu? B dengan C kan? B persilangan C. Okay, cikgu padam dulu ni. Okay. B persilangan C maksudnya B dengan C. Yang sama siapa? Yang sama Andy kan? So kita tulis Andy. Tapi dia nak apa? B persilangan C, dia nak yang pelengkap. Bila pelengkap maksudnya kita tak nak Andy. Maksudnya jawapannya sama macam kat atas kan? Iaitu Ali, Abu, Amoy, Azliza, Aznora. Mesti tutup dengan tata tanda set. Sebab dalam, bila kita jawab soalan, ni benda ni tak ada, awak senarai je yang dalam tu kan, salah eh. Mesti ada simbol tu. Baru awak tulis unsur. Okay, setakat ni. Faham? Faham. Faham eh? Okey, kita buat contoh yang kedua. Banyak contoh ni supaya betul-betul faham. Okey, yang ini dia bagi unsur dah. Yang ini nampak? Dia bagi secara umum. Okey, dia kata apa? Set semesta. Set semesta adalah integer yang kurang daripada 20. Maksudnya integer tu apa? Nombor bulat yang kurang daripada 20. Maksudnya nombor apa? Nombor 1 sampai nombor less, kurang daripada 20. Apa maksudnya sampai nombor berapa? Kalau nombor bulat kurang daripada 20. Nombor 1 sampai nombor 19. 19. Okey, nombor 1 sampai nombor 19. Set P dia kata nombor ganjil kurang daripada 12. So, apa nombor ganjil kurang daripada 12? Tak dengan nombor 1, lepas tu? 3, lagi? 11. Nombor ganjil kurang dari 12. Tak dengan nombor 1. 1, 3, lagi? Nombor ganjil? 5, lagi? 7, 9, lagi satu? 11. Kena 13 boleh tak? Tak boleh. 13 boleh tak? Tak boleh. Tak boleh sebab dia kata kurang dari 12 kan? Bila kurang, 13 tak boleh lah, tak masuk. Okay, Q pula. Q adalah apa? Kurang. Gandaan 3 kurang daripada 12. Apa maksud gandaan 3? Sifir 3. Sifir 3. Pandai. Sifir 3. So, start dengan 3. 9. 6. 9. 9. 12. 12. 12 masuk tak? Tak. Sebab dia kata kurang dari 12. So, maksudnya sampai 9. Soalan pertama dia nak apa? P persilangan Q. Apa maksud P persilangan Q? Apa maksud persilangan ni? Yang? Sama. Sama. So saya yang sama nombor berapa? 3. 3? 9. 9. So awak tulis kat jawapan awak. 3? 9. 9. Faham? Faham.
faham. Yang B dia nak apa ni? Dia nak P persilangan Q, tapi dia nak apa? Pelengkap. Pelengkap. Bila pelengkap, selain daripada nombor mana? Tiga. Selain daripada nombor ni. Kan? Tiga. Yang ada kat mana? Yang ada di set P. Semester ni. So, apa jawapan awak? Panjanglah jawapan dia. Jawapan dia, jawapan dia cikgu tulis kat bawah sebab dia panjang. Satu, jawapan. Dua, empat, lima. Oh, banyak. Banyaklah. So, maksudnya 5, 6, 7, 8, 10. Dia start dengan nombor berapa? Dia start dengan nombor berapa? Satu. Satu, dua, tiga masuk tak? Tak. Tak. Empat, lima, enam, tujuh. Sebut. Betul? 10. 10. Kenapa 9 tak masuk? Sebab ada. Sebab dah ada dalam ni. Kita tak boleh ambil. Okey? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Kalau kena senarai semua, awak senarailah semua. Okey. Faham? Faham eh? So hashtag saya faham. Okay, ha, buat simbol. Okay, boleh? Boleh eh? Itu adalah apa tadi? Pelengkap. Pelengkap. Faham yang pelengkap? Faham. Faham eh? Okay, cikgu sambung. Hari ni cikgu kata cikgu nak habiskan pelengkap dengan kesatuan. Okey. Boleh? Boleh teruskan? Boleh. Okey, sekarang kesatuan. Apa maksud kesatuan? Kesatuan adalah mewakili semua unsur dalam set P atau Q. Contoh, kalau cikgu bagi set P sama dengan nombor 1, 2, 3. Set Q nombor 2, 4, 6. Contoh cikgu ni. Okay. So, apa yang dimaksud dengan kesatuan? Kesatuan simbol dia ni. Kesatuan simbol dia U. Macam tu. Apa maksud kesatuan? Maksudnya kita ambil semua unsur. Kita ambil semua unsur. Semua tu kita ambil. So, maksudnya kalau cikgu nak P kesatuan Q, maksudnya kita ambil semua. Semua tu maksudnya apa? Nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 6, nombor 2 ni, nombor 2 ni sebab dia sama ni. Sebab dia sama, kita tulis sekali sahaja. So dia akan jadi apa? 1, 2, 3, 4, 6. Maksudnya kalau kesatuan ni kita ambil semua unsur. Kalau ini, okey cikgu revise balik. Kalau ini semua. Kalau ini tadi apa? Persilangan. Apa maksudnya tadi? Kita ambil yang sama. Sama. Kalau pelengkap maksudnya selain huruf P. Ni. Ni yang kita belajar dua hari ni. Tu. So, kalau cikgu lukis, benda ni dia akan jadi macam ni lah. Maksudnya, P atau Q. Bila cikgu lukis, okey cikgu kecilkan sikit. Bila cikgu lukis ni, yang ini, cikgu lukis dalam bentuk gambar rajah, set P nombor berapa? 1, 2, 3. Set Q kat situ. Nombor apa? Nombor 2 dah ada. Nombor 4, nombor 6. Jadi mana kawasan yang cikgu nak? Semua ni. Semua ni cikgu nak. Semua ni cikgu nak. So tu yang kamu dapat macam ni tu. Dapat macam ni. Faham? Satuan tu maksudnya semua. Semua. Okay, maksudnya semua. Semua. Okey, jom kita buat latihan. Supaya awak faham.
Okey, dia kata senaraikan unsur-unsur dalam P kesatuan Q. Soalan nak apa? Soalan nak awak cari P kesatuan Q. Apa maksud P kesatuan Q? Apa maksud kesatuan ni tadi? Apa maksud dia? Apa maksud dia? Sir? Semua ke sama? Semua. Semua kan? So dia bagi, cikgu besarkan tulisan. P dia bagi 1, 2, 3. Q dia bagi 3, 4, 5. Kalau kita tengok maksudnya kita nak nombor 1, nombor 2, nombor 3 kan, nombor 4, nombor 5. Nombor 3 ni sebab ada 2 kita tulis sekali je. So jawapan dia P kesatuan Q adalah nombor berapa? Sebut sikit. Nombor 1. Lagi. Nombor 2. Lagi. Nombor 3. Nombor 4. Nombor 5. Sebab semua. Jadi kita kena ambil semualah. Yang dua benda tu tulis 2 kali, kita tulis sekali je. Faham? Faham tak? Faham. Faham eh? Okay, so terus. Okay, yang ini, yang gambar rajah. Habis dah, yang last ni. Okay, yang ni. Okay, dia kata apa? Senaraikan unsur-unsur bagi yang banyak tu kan? Okay, bila yang macam ni, senang je. Awak dah tahu dah apa maksud ni tadi? Semua kan? Okay. So bila dapat macam ni, awak tengok je. Sekarang P kesatuan Q. Apa maksudnya? Semua P, semua Q kan? So awak hijau kan? Sekarang dia nak kawasan P. Mana cikgu hijaukan kawasan P? Kawasan Q mana? Ini kan? Ini kan? So maksudnya dia nak semua P dan semua Q. Jadi jawapan awak akan jadi apa? Yang ada dalam kawasan yang cikgu warna lah. Betul? So dia akan jadi A, B, B, C, C, D, D, E, E, kurung F. F. Dan kurungan. Sebab tu. Itu semua yang kawasan cikgu warnakan. Okey, faham? Padahal balik. Okey, sekarang dia nak apa? P di persilangan R. P kesatuan R. So P, mana P? Yang tadi kan? Yang ni P. Yang cikgu warnakan balik. Awak bulat lah. R. Yang R mana? Yang ni. Tu. So jawapan akhir dia akan jadi apa? A. A. B. B. Lagi? C. C. Lagi? E. D. D. D masuk tak D? Tak. Tak sebab dia tak warna. E lagi? F. F. Lagi? G. G. H. H. Ingat. Faham? Faham. Okay. Padam balik untuk jawapan yang seterusnya. Q dengan R pula. Q, mana Q? Q yang yang hijau. R yang bawah. Itu. So kawasan yang terlibat adalah apa hurufnya? B. B. C. C. D. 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 F. E. F. Mana dulu? E. E. E masuk tu. Cikgu tak warna. Ha, gitu. F. So, F. G. G. H. H. Pandai dah tu. Okay. Last one. Dia nak apa? Dia nak 3? 3 kan? So, P. Ni P. Ni P. Okay. Lepas tu,
Yang ketiga, yang kedua Q. Ni Q. Okay, lepas tu dia nak satu lagi apa? Dia nak R. So R pun masuk juga. Tu. So maksudnya tiga, tiga kawasan dia nak, semua dia nak. Tamak sikit, semua dia nak. So senarailah. So apa? A. A, B, C. B, C. D, E, F, G, H. So faham? Dia senang dia kan? Awak kena faham maksud dia. Maksud dia kena faham ni. Kalau ni apa tadi? Semua. Semua. Kalau yang ini? Persilangan. Apa maksudnya? Dia nak apa? Dia nak yang apa? Sama. Sama. Dia nak yang sama. Kalau sama. Yang ini? Persilangan. Ada simbol ni. Sama. Ini apa? Pelengkap. Pelengkap. P pelengkap maksudnya selain pelengkap. Selain P, selain huruf P. Kalau saya tulis A pelengkap, apa maksud A pelengkap? Selain A. Selain A. Hello. Yang ada kat mana? Yang ada dalam semua set semester. Okey, faham? Faham. Amin. Okey, untuk latihan. Untuk latihan ni, tolong highlight. Cikgu punya buku muka surat 86, 87. Nombor 1, 3 dan 4. Cikgu punya ni buku lama. So awak tengoklah mana yang mana yang ada kaitan dengan soalan ni. Yang ini, sebab yang ini pun cikgu ambil daripada buku Impak juga. So awak cari soalan ni. Awak tengok nota ni. Yang ni. Nota ni dengan nota ni. Awak tengok nota ni. Awak tengok nota ni. Okay. Bawah dia terus ada latihan. Awak buat yang tu. Lepas tu awak tengok nota ni, bawah dia ada latihan. Awak buat. Siapa ada buku depan dia? Cuba tengok. Betul tak muka surat ni? Itu lain muka suratnya. Macam semalam. Awak muka surat 77, cikgu muka surat 75. Macam ni. Cikgu muka surat 86, awak muka surat berapa? Tengok ni, cok nota. Tengok yang ini. Ni, tengok yang ini. Dengan yang ni. Tengok ni dulu. Pelengkap ni. Muka surat berapa? Dia punya nota. Ada. Ada. 84. Muka surat 84. Ni muka surat 84 kan? Bawah dia ada latihan. Betul? Betul. Awak jumpa Ali, Abu, Amoy dalam petak-petak kan? Jumpa tak? Dia ada sampai soalan nombor 2 ke nombor 3, cikgu tak perasan. Yang ni contoh ni. Yang ni cikgu ambil contoh. Yang ni. Bawah dia ada latihan. Ni. Ni latihan dia. Nombor 2 dan nombor 3. Ali Abu tu muka 78. Ya, cikgu Abu punya buku. Abu muka soalan nombor berapa? Muka soalan berapa? 78. 78. 78.